perkembangan politik Sabah, Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jinor memaklumkan bakal mengetuai sebuah parti politik baru dikenali sebagai Parti Gagasan Rakyat Sabah atau singkatannya Gagasan Rakyat. Datuk Seri Haji Ji yang juga pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS berkata parti tempatan berkenaan bakal dilancarkan dalam masa terdekat ini namun tidak menyatakan maklumat terperinci mengenai parti terbabit. Nama dia ialah Parti Gagasan Rakyat Sabah atau nama singkatannya Gagasan Rakyat. Dan insyaAllah kita akan gunakan parti itu untuk kita meneruskan perjuangan sebagai sebuah parti tempatan dan bernaung di bawah Gabungan Rakyat Sabah atau GRS. Beliau ditemui media selepas merasmikan konvensyen mahasiswa GRS dan pelancaran sayap pelajar GRS. Datuk Seri Haji Ji berkata demikian ketika ditanya mengenai perkembangan terkini mengenai parti baru yang dinyatakan beliau sebelum ini sejurus mengumumkan keluar Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Disember tahun lalu. Jelasnya parti berkenaan adalah sebuah parti sedia ada namun kini sudah diambil alih oleh pihaknya. Manakala GRS pula menerima kealian parti itu sejak 9 Disember lalu. Katanya lagi dengan adanya Gagasan Rakyat, parti yang berada di bawah GRS kekal 5 parti termasuk Parti Maju Sabah, SAPP, Parti Bersatu Sabah, PBS, Parti Solidariti Tanah Airku, STAR dan Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu, USNO.